Fedcra Berhad telah mencapai 100% pensijilan minyak sawit mampan Malaysia MSPO untuk 162 kawasan pentadbiran ladangnya. Ia meliputi 1,246 ladang sawit milik peserta seluas lebih 178,800 hektar serta 32 ladang seluas hampir 30,000 hektar dan 6 kilang sawit milik Fedcra. Pengerusi Fedcra Berhad Datuk Najib Wahab menerusi satu kenyataan berkata, kesemua ladang berjaya menerima pensijilan MSPO di bawah piawaian Malaysian Standards MS 2530-2013. Manakala kesemua kilang sawit milik Fedcra telah menerima pensijilan MSPO dan pensijilan rantaian bekalan standard. Pencapaian itu selaras aspirasi kerajaan memperkasa kelestarian sektor perladangan dan perkilangan. Ia merupakan skim kebangsaan bagi industri sawit di Malaysia yang perlu dipatuhi.